27 Ogos 2020. 10 orang kaki tangan SMK Seksyen 9 Shah Alam telah dipilih untuk menerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang atau APC untuk tahun 2019. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Acara tahunan yang lazimnya diadakan di peringkat negeri ini telah diadakan di peringkat sekolah sahaja berikutan dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan atau PKPP. Majlis ringkas ini telah diadakan di Dewan Sinar dan disaksikan oleh semua guru sesi pagi. Bagi warga sekolah, malamnya pada tahun ini disebabkan oleh pandemik COVID-19, majlis penyampaian sijil APC ini tidak dapat dijalankan di peringkat daerah. 10 orang penerima anugerah untuk tahun ini adalah Puan Cik Zahara binti Muhammad, Puan Hanim binti Musa, Puan Rokiah binti Muhammad Ali, Puan Arwina binti Anwar, Cik Dura Imar binti Muhammad Rosli, Puan Imrah binti Yusof, Puan Rosmia Adura binti Othman, Puan Suhaila binti Ahmad, Puan Dayang Zakia binti Awangku Zainal Abidin dan Puan Shazlin binti Abdul Jalal. Tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah daripada kami di Warta 9.